Assalamualaikum. Dah balik? Dah balik dah. Ni awak tengah buat apa? Ni baru balik dah lah ni. Macam mana? Oh, cuti raya haji ni tak dapat lah. Asal pula tak dapat? Katanya ada projek baru. Lah, takkan cuti raya haji pun tak dapat. Cuti sebelum ni pun tak dapat. Takkan cuti ni pun tak dapat. Takpelah, nanti saya try minta lagi dengan bos. Ni saya masuk dulu eh. Nah, awak ni bila cakap pasal cuti, dia lari. Awak nak gimana? Tak balik tak payahlah ni, tak payah. Tak, saya nak balik awak ni. Dah lah awak tak dapat cuti, lepas tu tak kasi saya balik. Saya nak balik. Boleh tak tu? Tak berat. Orang nak balik, lepas tu dia pula tak boleh nak cuti. Dah, awak tak boleh nak cuti. Jadi saya je yang balik. Ya, awak janganlah pergi dulu. Nantilah dulu kita bincanglah dulu. Tak, masalah nak bincang apa? Ha? Nak bincang apa lagi? Nanti saya minta lagi lah. Ah, orang mana saya nak saya nak balik juga. Ha, masuk. Ha, yakin. Kenapa? Bos, saya nak minta cuti. Hari haji nanti boleh tak? Bukan hari tu saya cakap semua staff dibekukan ke? Ah, ya, bos ada cakap. Tapi hari haji tu saya kena cuti juga. Boleh tak? Awak tahu kan saya punya permintaan dengan ini sekarang ni. Awak tengok tu banyak lagi tak siap. Macam ni, saya datang untuk cuti ni pun ada lagi satu cadangan saya nak mukakan dekat bos. Kalau saya kerja siang malam, lepas tu nanti bos kasih saya cuti raya haji. Boleh tak? Apa yang awak boleh janji yang barang saya ni takkan kurang? Siang malam saya akan kerja bagi komitmen 100%. Okey, saya pegang. Saya harap sebelum awak cuti, semua ni awak settlekan, okey? Boleh. Okey, cuti awak diluluskan. Terima kasih, eh. Sama. Assalamualaikum. Patutnya tak dapat cuti raya haji, tapi saya sanggup OT siang malam. Nak balik kampung, nak raya dengan awak. Habis tu, balik ni apa tadi? Balik motor je. Motor mana? Oh, ni snack. Saya dapat daripada gelang saya tadi. Ni boleh, kita makan-makan. Masuklah, naik pun saya dah gosok baju dah untuk awak. Ya, terima kasih. Saya nak cakap, saya minta maaf lah kalau hari tu saya tukar sama-sama dengan kawan. Nah, tak apalah, benda tu pun dah lepas. Tak apa. Itu saya sebelum-sebelum ni semua saya dah maafkan, jangan risau. Mana baju saya? Oh, ada dekat atas.